Jantung kita kami pedulikan dan juga sama-sama kita ni menjaga kesihatan dan juga selain daripada menjaga permakanan, kehidupan secara positif juga membantu kita untuk mengurangkan rasa tekanan dalam kehidupan harian kita. Baik, Alhamdulillah tadi dengan adanya menerusi satu wawancara tadi Penapasan. tentang penapasan, nafas Melayu dari awal pagi tadi atau bertanya apa sebenarnya nafas Melayu itu. Tapi Alhamdulillah dengan ada pengongsian berkenaan, ia memberikan manfaat kepada kita ni, cara untuk kita ni mencari ketenangan setiap hari, bukan hanya setakat ketenangan bagi tubuh badan kita ni atau tapi dengan kita ni menambahnya, menyerinya lagi dengan zikrullah, insya-Allah akan ada ketenangan tersebut lebih dekat kita bersama Allah. Bayangkan ya, penapasan dalam satu hari 23,000. Saya baru tahu. Jadi dengan adanya penapasan kita dalam 23,000 penapasan itu, bagaimana kita ni membuat pengisian di dalam tubuh badan kita ni. Jadi dengan katanya dengan memperbanyakkan zikir juga membantu doa kita ni. Kadang-kadang kita ni mempunyai cara-cara bernafas untuk kebaikan kesihatan tubuh badan. Betul. Jadi alhamdulillah dengan adanya pengisian sebentar tadi dapat memberikan manfaat dan juga panduan. Tapi hari ini kita akan bersama untuk mengikuti satu lagi wawancara mengenai dengan satu lagi perkara yang boleh memberikan seseorang ataupun satu tim dan juga mungkin ahli keluarga yang berminat dalam bidang perniagaan. Suntikan semangat buat kita ni, khususnya belia-belia kita ni untuk masa depan kita ni ya. Baik, kita bawakan kepada Auda perkongsian peserta Global Entrepreneurship Bootcamp, di mana sudah tentunya bila kita berkongsi sama mengenai tajuk ini, ianya sudah pun berlaku ya. Dan kami bawakan kepada Auda dua narasumber daripada pelajar-pelajar Kolej Perdagangan Laksmana, iaitu yang pertama kita bersama dengan Yang Mulia Awang Muhammad Waiz Ashraf bin Dolah, dan juga bersama kita Yang Mulia Dayang Aniah Bazilah binti Abu Hasrah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik. Alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi bagaimana kalau kita ni kan mau lebih lanjut lagi mengenai dengan topik yang akan kita bincangkan. Mungkin Waiz sendiri boleh mengenalkan diri lebih dahulu, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Waiz Ashraf bin Dolah. I'm currently taking my second year degree in International Tourism Management. Okey. Kalau Ania sendiri. Assalamualaikum, nama saya Ania Bazilah. Saya pelajar dari Laksamana College of Business dan I'm currently on my third semester of level 5 HND Business Marketing. Okay. Baik, mungkin dapat dikongsikan lebih lanjut bersama dengan mungkin Muhammad Waiz ataupun Ania sendiri ya. Kita ni berkongsi samalah, berbincang bersama, mengongsikan apa sebenarnya Global Entrepreneurship Program Bootcamp ini. Basically, the bootcamp is where you will talk from business leaders, people from data scientists from Snapchat, Wall Street veterans. They'll give you a talk, and then we will be put into groups to come up with a business idea, mencari data-datanya, etc. And then we will present it to the audience. Baik, mungkin kepada Ani sendiri ya, Ania sendiri mungkin dapat mengkongsikan dari mana ni sebenarnya mengetahui tentang bootcamp ini. So sebenarnya our lecturers introduce the bootcamp ini from us. So jadinya kami pun interested to join lah. Jadinya kami mengikuti interviewnya. And then kami get shortlisted lah. Yeah. Apa mengikuti interview? Interview dulu. Mengikuti interview dulu baru untuk kesana. Join. Okey. Di mana sebenarnya ianya berlangsung? Di Thailand, Bangkok. Okey. Jadi keramaian oleh kerana tadi kita sempat berbualkan mengenai kalau penyertaan daripada Brunei empat orang. Jadi ini merupakan global. Jadi berapa banyak negeri yang ikut serta di sana? Mungkin dalam 30 lebih lah. 30 lebih. Jadi setiap negara tu ada beberapa orang yang mengikuti. Macam kalau Brunei dari 4 orang. Dah tentu juga. Dah tentu je lah. Ada yang banyak, ada yang sedikit dan mungkin cepat. Okey. Jadi kalau tadi dikatakan dianya berlangsung di Thailand, bila ni? Masa bila? Starting from the 22 Julai sampai 25.
Julai. 22 Julai sampai 25 pada tahun ini. Tahun ini. Baik, ingin saya bertanya juga, adakah keempat-empat wakil daripada Brunei ini dikatakan satu tim ataupun satu kumpulan, ataupun mereka ini Secara individu. Yang 3 orang Brunei, Kami Nia, satu tim. dorang satu tim, saya different team. Lali. Lali. Jadi sesungguhnya kalau sudah mengikuti pasti ada pengalaman. Siapa yang kamu cerita dulu ni mengenai dengan pengalaman ini? Waislah dulu. Alright. So at first, mula-mula masa akan pergi, I didn't have a clue what to expect for the bootcamp. Nada background in business, nada pernah berbisnes apa, so decided to join lah for my own will. And then masa when the bootcamp started, it was a really eye-opening experience, meeting a lot of people from different cultures, different backgrounds, as well as jumpa orang anu lah, business leaders yang ada berbisnes sudah that joined the bootcamp. Okey. Baik, bagi Ania Bazilah sendiri. So some of the participants yang join the bootcamp ni juga kami tidak expect to meet lah, because diorang macam jauh kan dari kami. Jadinya so listening to the talks at the bootcamp ni fascinating juga, pasal ya dari Wall Street veterans to Snapchat data scientists. Tadi kata Wais ada background dalam bidang bisnes. Jadi bila melihat di sana mengikuti bootcamp ni, sudah terbuka dan minda untuk membuat bisnes di Brunei? Ada je lah, tapi Ada juga. need to find the resources first. Bukan senang lah. Bukan senang. Bukan senang sebenarnya. Bukan senang. Kalau Nias sendiri macam mana? Ada je. Ada. Memang adakah membuka bisnes dalam masa terdekat ni? In the future. In the future. Baik, adakah semasa sebelum hadir bootcamp berkenaan, adakah mempunyai idea bagi perniagaan tersebut, ataupun bila sudah diberikan syarahan ataupun diberikan pengongsian daripada narasumber, barutah ada idea-idea itu? Bagaimana? Mungkin dapat dikongsikan. You mean before the bootcamp? Basically macam sana. I came there empty-minded, and then after listening to the talks apa, and then meeting with my teammates, baru tu ada idea. Jadi mungkin ada idea berkenaan, mungkin dapat dikongsikan. So basically, my teammates, we are ranging from 5 different countries. So me from Brunei, another one from Travis from America, Jack from Rome, Eugene from Nepal, and Pushpendra from India. We agreed to launch a tourism app. The business was called QX. It is an application which preserves traditions and spreads the knowledge of various cultures around the world while simultaneously acting as a travel assistance. Our vision was to utilize globalization in such a way that small businesses, cultures and traditions of the world can benefit without having to adapt and abandon their own traditions lah. Baik, nanti akan kita sentuh lagi ya mengenai dengan aplikasi aplikasi QX ini ada berkaitan dengan kebudayaan. Dan untuk selanjutnya berikan kesempatan bersama dengan Nia Bazilah mengenai dengan aplikasi. Mungkin ada juga. Bukan aplikasi tapi mengimport daging. Mengimport daging. Ya, so nama kami punya business idea, saya dan rakan saya Saiful dan Saiful dan Akilah adalah Limitless. Limitless ini ialah Brunei based startup yang mengimport daging dan lamb, meat and lamb from Australia to Brunei. Disebabkan pada tahun 2020 Brunei kekurangan supply daging, jadinya kami ingin men-solve this issue lah. Jadi apa jadi unique selling point kami plan untuk provide lamb trimming along with the carcass juga.
Jadi ini adalah idea Business idea. semasa berada di sana mengikuti bootcamp ini dengan satu kumpulan yang telah pun diberikan masa di sana. Yes. Tapi bukan dalam kumpulan itu bukan orang Brunei sajalah. Bukan. Jadi mix dengan negara-negara lain. Macam kalau Wais tadi mengenai dengan aplikasi. Okey, kalau Nia mengenai dengan Importan daging. Importan daging. Okey. Jadi kenapa sebenarnya ini adakah antara pilihan ataupun memang idea itu kekurangan di negara Ketani ataupun memang untuk menaik taraf lagi apa yang ada di negara Ketani? Macam mana? Kalau Ais sendiri mengenai dengan aplikasi. Basically, the app was just to support small businesses lah around the world. Walaupun Wais sendiri maklum mungkin aplikasi-aplikasi ataupun idea-idea berkenaan juga ada bagi peniaga-peniaga yang lain. Yeah, so basically macam, for example, if you're gonna travel, instead of going to the tourist designated areas for restaurants and etc. The app will help you go to the local restaurants where it's more traditional, more cultural, so you can get the experience of the culture of that country instead of going to the big cities where there is filled with tourists. Ya, betul. Biasanya kalau kita ni kan melancong ya, kalau kan melancong ke sebuah negara tu bukannya kan datang ke kedainya, tapi kan melihat tradisinya, melalui aplikasi kebudayaannya. berkenaan. Jadi betul. kalau Nia sendiri mengenai dengan pengimportan atau macam kenapa sebenarnya memilih bisnes atau sekiranya untuk negara Ketani? Disebabkan di Brunei kadangnya ada kekurangan daging kan, daging dan ayam. Jadinya kami ingin men-solve this issue, ingin mengubah untuk Jadi sebenarnya memang banyak memberikan orang kata ni bukan satu kekurangan tapi mungkin menaik taraf lagi, menambahkan lagi. Jadi itu merupakan satu idea. Idea ni dalam satu tim yang ada semasa bootcamp berkenaan. Dan seterusnya. Mungkin juga dapat dikongsikan, adakah peserta-peserta yang mengikuti bootcamp berkenaan kesemuanya mereka yang mungkin setaraf juga dengan Wais dan juga Nia ataupun sudah pun ada perniagaan sendiri? Indah, because most of them pun ada bisnes sendiri. They are pun millionaires juga sudah. Ya. Tapi mengikuti Diorang pun bootcamp. millionaires juga. Jutawan sudah. Ada. Ada yang jutawan. Yang mengikuti ni Bootcamp jutawan berkenaan. juga. Ada yang Jutawan jutawan. juga. Peserta. Wow, jadi ini merupakan satu kesempatan yang sangat-sangat diorang tu ni luar biasa. Sedangkan There's a chance Nia for dan juga Wais belum mempunyai apa-apa perniagaan. Belum. Barukan mendapatkan idea tapi belajar dengan mereka yang sudah bergelar jutawan. Jadi bagaimana mendapatkan keyakinan berkenaan? From networking. So basically macam when I was there, didn't had enough confidence lah. Didn't expect to win anyways. Just attend, gain knowledge. I mean that's the main part lah of the bootcamp. Decided just to work on the project with my teammates, and during the last day when we showcased our idea, our team decided to win first place. Okey. Baik, Kalau Nia sendiri macam mana kamu mendapatkan confident atau? Sama seperti Wais, macam saya mengikuti bootcamp ini bukan with the aim of winning jualah. It's for my experience and knowledge juga. So and it is also for my exposure lah. Pasalnya yang mengikuti ini pun orang dari luar negeri kan. So macam kami dapat tahu their way of thinking in term of business. Cuma tu. So other than kami belajar dari college pun kami dapat mengambil ilmu dari bootcamp ini juga. Baik, betul. Mungkin kata ni inginkan mengetahui sedikit mengenai dan kenapa ada kepentingan untuk para pelajar ataupun siapa saja yang ingin mengikuti bootcamp ini. Firstly, students mesti join the bootcamp because it's teamwork. It's essential in the real life world. You need teamwork to succeed in life as well. Secondly, it's fast-paced and high-impact. Boot camps are fast-paced.
Okay. If you want to change your career quickly, bootcamps provide a ton of information in a short period of time. Okay. Seterusnya ialah support from experts. Jadinya bootcamp ini is about learning from others kan. Jadinya we had great support from the mentors and people around the world yang join the bootcamp as well. So seterusnya is develop skills for beginners. Jadinya the main goal of this bootcamp is to help participant to improve in a particular area over a short period. Jadinya, this is especially beneficial for new entrepreneurs like us, as we gain a clear understanding of the challenges we might face in the future. Okey, itu dia. Alhamdulillah ya, dengan penjelasan sebentar tadi yang dapat kita bawakan pada hari ini. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Muhammad Waiz Ashraf. Betul ya? Betul. Bin Abdullah, satu selaku pelajar Kolej Perdagangan Laksmana, dan juga Ania Bazilah binti Abu Ashraf, juga pelajar Kolej Perdagangan Laksmana, dengan penjelasan yang dibawakan pada hari ini. Ribuan terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, itu dia. Sudah penonton, segmen terakhir kita menerusi sampai pagi yang kita siarkan secara langsung. Semoga dengan adanya pengisian yang kita bawakan dan juga semangat para pelajar kita, khususnya pelajar kolej kita ya, kerana ini merupakan satu kemajuan bagi mereka dan juga membuka minda dalam bidang perniagaan, apatah lagi untuk menjana ekonomi di negara Brunei Darussalam. Jadi sungguh besar harapan mereka untuk negara kita juga. Baik, kita selaku mereka yang berada di belakang ini, penduduk negara Brunei Darussalam, pastikan untuk sentiasa mensupport mereka ataupun memastikan sentiasa berada di belakang mereka ya. Baik, setakat di sini saja pertemuan kita di hari ini di Rampai Pagi. InsyaAllah kembali lagi di ruangan yang lainnya, betul? Ya, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.